Kelantan, tadi orang Pahang. Eh, orang Pahang lah. Dia kat dengan Kelantan pula tadi ke? Oh, kat Kelantan sikit boleh-boleh lah. Orang mana? Saya orang Pilih. Jom kita makan sekejap, cari saya elok sekali. InsyaAllah. Video tular Raja Permaisuri Agong Tunku Azizah Aminah Maimunah Iskandariah dipanggil kakak ketika membeli durian di gerai tanpa protokol dan memuat naik gambar durian dengan sudu dan garfu di Twitter menggambarkan baginda penggemar Raja Buah. Budak ni ada jual durian, musim durian. Saya kata, eh sedapnya durian. Kak nak nanti tak, saya nak pergi makan kat sana. Nanti bila balik saya berhenti sini. Kat mana? Kat orang mana? Orang Pahang kata gitu. Dan durian ni daripada mana? Daripada Rahup kan? Kata kita Musangking. Kejap lagi bila habis makan saya kata, so I will go there eat my pasembo whatever duduk sini. Kadang-kadang ada juga orang ternampak. Orang tengok gitu adalah juga. Tapi ada juga atas mereka. Tapi kadang-kadang orang tak tahu tengok siapa lah. Makan situ nak pergi order. Tak kisah. So balik tu lalu kat dia. Mana durian? Tadi kata orang Pahang, orang Kelantan. Eh, dok, saya orang Pahang makan. Dia tak tahu. But I didn't realize somebody videoed it. So then, it went viral. So the next day, saya pergi balik. Nak tengok lah muka takut dah viral, takut dia tahu. Dia tak ada. So, esoknya saya pergi balik semula. Dia demam. Terperanjat. Ketakutan. Because kawan dia daripada Kuala Lumpur telefon dia. Hey Afi, kamu buat apa? Kamu tak kenal? Apa benda? Apa kamu tengok video ni? Dia kata. Barulah dia tengok, dia demam. Pergi ke Pulau Pinang ya. Datanglah ke adik ni untuk beli durian. Ya. Yeah? This my new friend, ya. Yeah? Okey, itu durian dia. Ni durian apa? Awak ambil dari Pahang kan? Dari Pahang, ya? Okey. Di mana kita? Memang awak punya stall di Jalan Geni saja. Ya, jadi siapa di Penang nak beli durian, datanglah kedai dia. Ya? Kakak boleh panggil saya kakak. Okey. Lepas dia seorang pun apa? So, lepas tu, tiap-tiap kali saya pergi Penang, saya tetap pergi makan kat situ dengan dia makan. Makan pakai tangan juga tapi apa? But I like to eat with fork and spoon. I find it's neater, cleaner. Tapi kat situ makan juga. Bukan tak pandai makan tangan. Tapi bau kan. Tanpa berselindung, baginda mengakui hantu durian dan berseloroh menggelarkan diri sebagai Musang Queen. Manakala Yang di-Pertuan Agong, Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah sebagai Musang King. Saya memang gila hantu durian. I'm the Musang Queen lah. Musang Queen. Yeah, Musang Queen. He's the Musang King, I'm the Musang Queen. Yeah. Tapi bezanya saya makan durian selepas makan nasi. Tuanku tak reti. Tuanku kalau tengah santap nasi kari dia ke asam pedas, dia opor dia apa. The durian dia dengan nasi. A fresh durian, he doesn't know how to eat durian on his own. He eats durian with his meal. Kalau saya kalau nak meal, saya kena tempoyak. Tapi saya tak reti makan durian. Tuan aku segitulah. Yeah, tak durian, mempelam ataupun watermelon. I don't know. First time saya kahwin, saya tengok watermelon celup asam pedas. Saya kata benda, hey, orang Pahang ni buat. Hasil dia dah buat. Hasil I look, you know, it's never done. So you know, you take the asam pedas merah tu, gulai kita panggil kan. Tuang dekat buah temikai. Eh, makan apa? Hell, sakit orang ni. Saya kata. But then I got, you say, sedap. You try lah balik celup. Sedap.